99.2% atau 4,087 kes baru yang dicatatkan pada Ahad melibatkan kategori 1 dan 2, manakala selebihnya kes kategori 3, 4 dan 5. ...1,157 kes pemandu mabuk direkodkan tahun lepas. Ini merupakan kesalahan trafik tertinggi daripada 1,558 kes kesalahan trafik yang dilaporkan. Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP menjadi organisasi dan institusi tabung amanah yang paling dipercayai rakyat Malaysia pada tahun 2021, hasil dapatan kajian firma penyelidikan pasaran Ipsos Nyabrahat. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.